10 tips untuk membeli tiket flight dengan harga yang lebih murah. Okey, di sini saya nak kongsikan beberapa trik untuk dapatkan tiket tambang kapal terbang yang lebih murah sama ada dari syarikat penerbangan seperti AirAsia, MAS, Malindo, Lion Air dan juga lain-lain syarikat penerbangan. Yang pertama, beli tiket awal. Okey, anda kena tengok dulu kalendar. Okey. Beli tiket selewat-lewatnya 3 bulan sebelum perjalanan. Okey. Nak paling bagus lagi, anda beli tiket 6 bulan hingga 12 bulan sebelum perjalanan. Memanglah lambat, tapi tiket akan jadi lebih murah kalau anda beli lebih awal. Kita tengok situasi. Contohnya, ada rakan membeli tiket ke Perth, Australia dengan harga RM99 3 bulan sebelum penerbangan, tetapi harga naik kepada RM399 seminggu sebelum penerbangan. Jadi kena plan percutian sebaiknya. Yang kedua, promosi murah biasanya tengah malam, iaitu pada jam 12.30 malam dan ke atas. Yang ni memang biasa syarikat penerbangan buat. Tak kira lah AirAsia, Malindo ataupun MAS, biasanya mereka akan turunkan harga pada waktu ni. Jadi anda kenalah berjaga tengah malam, sebab dalam masa sekejap saja harga tu akan berubah kepada normal. Yang ketiga, jangan travel pada waktu cuti sekolah, waktu puncak ataupun musim perayaan. Baik, seperti yang kita sedia maklum lah, kalau cuti sekolah memang harga tiket akan melambung sangat tinggi, sebab waktu ni memang orang banyak pergi travel. Jadi kita kena rancang percutian. Jadi anda kena simpan cuti lah, supaya anda boleh pergi bercuti pada waktu bukan cuti sekolah ataupun pada musim perayaan. Yang keempat, cari destinasi yang murah terlebih dahulu. Okey, cari yang murah-murah dulu. Kalau nak pergi ke Seoul, harga RM499, tapi tiket ke Tokyo RM99, lebih murah. Pergilah ke Tokyo dulu, kerana setiap destinasi yang jarang anda pergi ini mempunyai tempat yang menarik juga. Jadi kita kena kejar harga, bukan kejar destinasi. Nak travel, cari destinasi yang murah-murah saja dulu. Yang kelima, gunakan search engine yang tertentu. Okey, search engine yang dimasukkan ni adalah Skyscanner, Kayak dan Momondo. Fungsi dia adalah ejen carian secara online yang dapat membanding beza harga tiket kapal terbang. Jadi anda boleh cek laman web ini. Yang keenam, jadi pelanggan setia. Okey, anda tumpukan pada satu syarikat penerbangan je kalau nak beli tiket tu. Jadi pelanggan setia mereka. Bila kita jadi pelanggan setia, kita selalu beli tiket kapal terbang pada satu syarikat penerbangan je, kita akan dapat mata ganjaran yang dikenali sebagai mata ganjaran kesetiaan. Okey, macam point lah. Okey, bila kita dah kumpul banyak point, kita boleh dapat keistimewaan. Contohnya, dapat diskaun tiket, hot seat, seat yang lebih luas dan lain-lain. Yang ketujuh, jangan beli tiket pada hari Jumaat, Sabtu dan Ahad. Okey, tiket akan menjadi lebih murah kalau kita beli hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, kerana pada hari ini orang jarang travel sebenarnya. Jadi tiket akan menjadi lebih murah. Begitu juga waktu travel. Kalau kita travel waktu awal pagi dan tengah malam, harga tiket biasanya lebih murah. Yang ke-8, jangan terus beli tiket dua arah. Maksudnya di sini kita kena beli tiket secara asing. Pergi lain, balik tiket yang lain. Kerana kalau kita beli tiket dua arah ni biasanya harga lebih tinggi. Oke, kita tengok contoh ya. Contohnya tiket pergi dan balik kawan saya KL ke Perth, pergi dan balik kosnya RM499. Seorang lagi kawan saya menggunakan AirAsia pergi RM99 dan pulang menggunakan MAS RM199. Jadi beza harga kalau kita beli tiket dua arah sekaligus. Jadi beli tiket asing-asing lebih jimat. Yang kesembilan, gunakan debit card. Okey, bayar tiket menggunakan debit card sahaja. Jangan guna kad kredit, kerana bila kita guna kad kredit, kita akan dikenakan charge. Yang ke-10, follow media sosial syarikat penerbangan. Okey, kalau kita follow media sosial syarikat penerbangan, kita boleh tahu update ataupun berita terkini tentang harga tiket ataupun offer dari syarikat penerbangan ini. Contohnya, saya ada follow Facebook AirAsia. Okey, saya akan sentiasa menerima maklumat ataupun berita terbaru dari AirAsia. Contoh ada tiket murah, ada offer. Jadi kita akan terus dapat update dan berita terbaru dari mereka. Dan kita boleh juga subscribe di laman web mereka. Okey, jadi kalau kita subscribe, kita akan dapat maklumat ataupun berita terbaru melalui email. Jadi tak kira lah sama ada MAS ke, AirAsia, Malindo, Lion Air atau mana-mana syarikat penerbangan. Cara ni, kalau kita guna cara ni, kita boleh dapatkan tiket yang lebih murah daripada biasa. So harapan saya supaya nanti banyak lagi syarikat penerbangan akan muncul, supaya ada saingan dan harga tiket akan menjadi lebih murah. Okey, akhir kata dari saya, semoga dapat membantu dan jangan lupa tekan butang subscribe.